Alhamdulillah, sampai dah pun. Alamak, kena bayar parking ke? Orang majlis tak ada. Sekejap pun, 5 minit je pun nak keluar. Alamak, telefon tinggal dalam kereta pula. La ilaha illallah. Bila letak ni? Berjalan baru 5 langkah. Mana orang majlis ni? Tak kena dia ni. Parking nak, bayar tak nak. Itulah orang. Cik, cik, cik. Saya ke? Ya. Saya ada kerja ni, banyak lagi kereta ni. Sini sekejap, saya tak puas hati ni. Sini sekejap. Kenapa? Cik, apa ni? Oh, ni kalau nak bayar, just ni je. Scan je QR tu. Tak, saya baru keluar kereta, cik. Lepas tu dah ada surat atas kereta saya ni, macam mana ni? Cik tak bayar parking. 30, cik. Kena. Oh, biasa tu. Tu prosedur, cik. Memang saya menjalankan tugas. Saya baru 5 langkah, cik. Baru saya 1, 2, 3, 4, 5. Saya pusing belakang, tertinggal telefon dalam kereta. Pusing belakang, dah ada kertas saman, cik. Lepas tu cik tak ada. Cik hilang. Cik macam magic, macam ninja macam tu. Memang orang majlis memang ada ilmu ke? Memang boleh hilangkan diri macam tu? Ya, tu saya tak boleh beritahu lah sebab adalah serta-serta latihan. Itu rahsia lah. Rahsia lah, cik. Rahsia pegawai-pegawai macam cik lah. Saya mesti kena tahu letak benda tu tak boleh encik perasan. Cuba encik bayangkan kalau saya letak encik perasan. Bergaduh tak kita? Bergaduh lah macam sekarang ni. Saya jumpa encik. Saya cari tau berapa blok saya cari encik. Sebab tu kalau kita letak susah nak cari sebenarnya. Tapi encik gigih sangat. Tapi tak boleh buat apa cik, memang kena bayar lah. Encik punya saya dah custom. Oh, kalau lewat sejam jadi 50 ni. Ui, dahsyatnya berniaga. Bukan berniaga. Saya lagi berniaga macam cik ni. Lepas tu cik pergi saman kereta tu pula. Ah, dia pun tak bayar, sama macam cik ya. Cik, perempuan tu cik. Dia datang Sri Wajah cik. Sri Wajah ni hanya perempuan je boleh masuk buat treatment muka, facial, semua spa untuk muslimah. Cik tak kesian ke perempuan cik? Sebab tu kalau tengok dekat surat saman kita ni, dia tak ada tulis jantina ni cik. Memang kita ikut kereta je cik. Stres saya cik. Tak apa, saya tak peduli cik. Ini saya malas bayar. Saya baru 5 langkah keluar. Agak-agak cik menyorok belakang kereta saya. Cik tunggu saya keluar, lepas tu cik pun macam kan? Betul tak? Saya tak boleh bagi tahu cara saya kerja. Itu rahsia saya. Encik jangan mana-mana eh. Tak ada, saya tak nak bayar dah. Cik, ni kereta encik. Tak ada, saya tak nak bayar. Parking nak, bayar tak nak. Biar orang majlis tu rasa sikit. Ha, siapa nak bayar? Biar bos dia marah. Resik kat dia. Allah! Bila dia potong aku? Ini memang ninja ni. Orang majlis semua ninja ni. Aku jalan depan dia.